Si Misa, ang hang sabi sa punay mama. Mula ka? Lake yun. Ito si Paiso. Ay, namin kayo kayo. Zugi lambini, sampi. Pani sauri. ว่างสิมาก็สิคนเดียวมาดิคนเดียวจะจ้าแล้วป่ะตัวอยู่นี่มาดิกันเชียวมาดิกันเชียวมาซีจูปาลีก่อนก็ได้เนาะโอ้โหเลยทุกอย่างนี่ Mungkin kan untuk order ni ada straight lagi dah. Kita kan tahu kita ada. Eagle. Pasal sabi ni sih nak. Manung dulu. Ulan kau kalau mau bantu ke? Mau ya bantu dia ampe sih. Adi pesa nak kau tadi. Mau ingat pergi kopi tak dulu ya? Aduh ini. Asam di Juni. Saya amik sini. Okey. Kopi.